Sabah merupakan antara negeri di Malaysia yang terkaya dari segi sumber alamnya. Khazanah alamnya yang luas dan indah telah menjadikan negeri Sabah sebagai sebuah negeri yang terkaya pada suatu ketika dahulu. Khazanah yang luas dan indah ini telah menjadi mangsa kerakusan dan ketamakan manusia tertentu sehingga menyebabkan negeri Sabah bertukar menjadi negeri yang termiskin. Kemiskinan di Sabah seringkali dikaitkan dengan masyarakat orang asal yang tinggal di luar bandar. Tanpa disedari oleh pihak tertentu, kemiskinan orang asal ini sebenarnya berpuncak daripada kehilangan tanah-tanah adat mereka yang telah mereka duduki dan diami sejak turun-temurun lagi. Kawasan wilayah adat yang menjadi sumber penerusan nafkah hidup sejak awal kehidupan mereka telah diberikan hak atau geran hak milik kepada orang lain. Ramai komuniti orang asal tidak mampu mempertahankan hak mereka karena tidak sedar bahawa mereka sebenarnya ada hak ke atas tanah hak adat anak negeri atau NCR. Kekurangan kesedaran ini telah diambil kesempatan sepenuhnya oleh pihak luar, termasuk pihak-pihak yang bertanggung jawab yang sepatutnya melindungi, mempertahankan dan menghormati undang-undang yang sudah termaktub dalam perundangan. Hari ini, masalah kehilangan tanah adat telah menjadi serius, malah semakin parah. Semakin hari, semakin banyak kawasan wilayah tanah adat orang asal telah diberikan geran oleh pihak kerajaan kepada pihak luar yang tidak sepatutnya berhak memiliki tanah tersebut. Hak pemilikan tanah adat telah diabaikan. Justru DVD ini diterbitkan khas untuk membantu komuniti orang asal dan masyarakat umum untuk memahami apakah hak orang asal ke atas tanah adat menurut perundangan dan apakah tindakan yang perlu dilakukan untuk mempertahankan dan seterusnya mendapat pengiktirafan ke atas pemilikan tanah hak adat anak negeri. Fahamkah itu apa kata tanah adat? Belum paham. Okey, tanah adat ia adalah cara kehidupan orang asal. Okey, kalau kamu mau saru orang fikir kalau dia ada keran tanah, dia ada hak tanah. Ini dia betul. Bagi orang asal dia ada dua jenis, dua cara untuk memiliki tanah. Satu ada keran, satu tidak ada keran. Ada keran kamu tahulah, NT, CL, PL ini semua keran. Tetap pemilik tanah. Tetapi ada untuk orang asal, dia ada hak istimewa. Yang hak ini yang kita namakan tanah adat. Tanah adat ini tidak ada keran. Tanah adat ini bergantung kepada 3 syarat. Pertama, kamu orang yang pentuntut tanah adat mestilah orang asal. Seperti kamu lah. Orang sungai. Orang sungai. Sungai Temenggong. Orang asal. Syarat pertama okey. Syarat kedua, tanah itu mesti mau tanah kerajaan, state land. Syarat ketiga, orang asal mesti ada usaha. Ada usaha dalam tanah itu. Apa gaya usaha? Tanaman, bangunan, sudah kasih besi. Itulah usaha. 3 syarat. Okey, dalam rang undang-undang land ordinance kita ada 7 jenis. 7 jenis boleh kita memohon tanah adat. Okey, 7 jenis. Iaitu Section 15 Land Ordinance. Section 15 Land Ordinance 7 jenis. Salah satu ialah kalau orang asal itu sudah duduk di tanah itu selama sekurang-kurang 3 tahun. 3 tahun. 3 tahun. Dia sudah buat rumah sana 3 tahun duduk sana. Berturut-turut. Ya, berturut-turut 3 tahun sekurang-kurang ya. Masa dia tuntut masa sebelum itu 3 tahun. Dia sudah buat rumah, sudah duduk sana. Kedua, jenis kedua yang paling senang dia sudah tanam tanah itu. Tanam bukan banyak tanaman, 50 pokok 1 hektar. Okey. Ini maksud 30 pokok dalam 1 ekar lah. Okey. Kalau kau tanam 50 pokok pisang dalam 1 hektar, layak. 50 pokok kelapa, layak. Tidak susah kan? Tanam 50 pokok pisang 1 ekar, tidak susah. Okey. Kalau sudah tanam padi, layak. Okey, 7 jenis lah.
Macam ada kuburan kah, ada kawasan kuburan kah, kawasan paung kah itu. Untuk tanah kah itu. Okey? Itu pun layak. 7 jenis. Okey? Jadi yang paling senang yaitu kalau sudah sana 3 tahun, hak ini boleh dipinta. Pinta milik. Boleh diwarisi. Kalau dari kau punya bapa, boleh kasih kau punya kasih anak dia. Macam kamu sebagai waris dari nenek moyang lah. Kamu sana sudah ada 4 generasi, nenek kamu sudah dapat tanah adat. Kamu hanya warisi. Okey? Itu saja. Ini adalah dalam section 65, section 66 Land Ordinance. Semua ini ada sana. Okey? Jadi dalam undang-undang kita hanya penolong pemungut hasil tanah boleh memberi keputusan, boleh siasat dan beri keputusan tuntutan tanah adat. Itu adalah section 14. Ya, section 14. Orang pertama ialah penolong pemungut hasil tanah. Okey? Kalau orang asal dia mau memohon tanah adat. Okey? Dia mesti mau tahu, adakah saya ini 3 syarat? Adakah saya orang asal? Adakah tanah itu saya memohon state land, bukan forest reserve, bukan orang punya tanah, bukan tadahan ayah. Okey? Kalau state land boleh. Okey, ketiga, apakah usaha saya atau nenek moyang saya dalam tanah itu? 3. Okey ya? Jadi apa macam memohon? Kamu memohon kepada penolong pemungut hasil tanah di kawasan dengan secara bertulis. Tulis. Okey? Jadi sudah memohon, ya, itu adalah dalam section 14, 15, 16. 66, 65. Kamu memohon. Nah, contoh surat memohonan sudah sedia oleh Pak Kos. Ada sedia. Okey, sudah memohon, penolong pemungut hasil tanah akan panggil satu siasatan awam. Macam bicara lah. Dalam bicara itu kamu mesti mau membuktikan tanah adat. Ya, satu contoh. Kamu mesti mau kasih tahu nenek moyang saya sudah masuk tanah itu sejak bila. Kamu tahulah. Ada yang cakap sejak Jepun. Sebelum Jepun, sebelum penjajah British. Masuk sudah. Kemudian nenek moyang saya sana sudah tanam, sudah buat rumah. Kemudian bapak saya waris, sebagai waris. Sekarang saya waris tanah itu, ya. Jadi itulah selesai, senang. Jadi kau bilang selain daripada saya ada bukti, dokumen, bukti gambar. Saya ada gambar. Inilah gambar rumah ini, tanaman ini, pergi kuburan nenek moyang saya, nenek kuburan. Ini dokumen bukti. Ini bukti dokumen. Saya juga ada bukti saksi. Hari ini saya ada bawa ketua kampung. Ketua kampung atas sini, dia boleh kasih jadi saksi. Okey? Okey, penolong pemungut hasil tanah akan panggil itu ketua kampung saksi. Dia tanya ketua kampung. Ketua kampung mungkinlah dia cakap apa yang diterangkan oleh Justin tadi itu semua betul. Saya sendiri tahu, saya ada pengetahuan. Saya ketua kampung sejak bila sampai bila, memang saya tahu. Tanah itu dia punya sudah sangat lama. Tidak ada orang buat pantahan, ya. Kita anggap di masyarakat kampung anggap tanah itu dia punya keluarga. Inilah bukti. Okey? Kemudian keputusan oleh penolong pemungut hasil tanah. Keputusan selalunya tulislah. Apabila kamu terima keputusan itu, kamu mesti mau berhati-hati. Apa keputusan? Jangan ambil keputusan simpan. Kamu tengok apa keputusan. Kalau keputusan itu menolak permohonan kamu, atau kamu memohon 10 ekar, dia kasih 2 ekar saja. Kalau kamu tidak puas hati, kamu mesti mau buat pantahan dalam tempo 30 hari. Itu section 41. Tempo 30 hari, kamu mesti mau buat permohonan ke penolong, ke pengarah tanah dan ukur. 30 hari tempo. Tak mau bayar RM50. Okey? Apabila kamu kasih notis rayuan kepada pengarah tanah dan ukur di KK, kamu mesti mau bayar RM50. Mau dapat itu receipt.
Receipt. Ini penting, receipt. Pembayaran. Kalau tidak receipt, tidak ada bayaran, ini permohonan rayuan akan ditolak. Sudah itu, pengarah akan panggil satu siasatan awam. Sekali lagi bicara. Ya, dia bicara seperti kamu itu hari itu bicara, oke? Kamu mau sediakan surat akuan. Ya, dalam dua bicara kamu mesti mau sediakan surat akuan. Oke, tulis, kasih. Jangan cakap saja. Cakap kalau tidak ada ditulis, habis. Kau punya cakap tidak guna. Kau mesti mau dengan cara yang baik, dengan cara yang profesional. Kau mesti mau buat surat akuan. Apa kau punya bukti? Mau pandai kasih tulis surat akuan. Kasih itu surat akuan kepada dalam bicara. Inilah surat akuan saya. Supaya apa kau cakap, semua ada rekod. Kan? Kalau kau cakap, dia tidak tulis, nanti buka buku, kosong. Jadi mau pandai. Orang kampung, orang asal mau pandai sudah sekarang. Bukan main cakap. Dulu main cakap boleh, hari ini main cakap mungkin tidak boleh. Ya, jadi mesti mau dengan dokumen. Oke? Kemudian pengarah dia akan bagi keputusan. Nah, apabila kita terima keputusan, tengoklah keputusan. Kalau tidak puas hati, kau ada 30 hari buat rayuan. 30 hari. Buat rayuan ke Mahkamah Tinggi. Seperti kamu lah. Mahkamah Tinggi. Tidak puas hati, kamu buat rayuan ke Mahkamah Tinggi. Kali ini mesti mau lantik berkuam. Ya, lantik berkuam untuk mewakili kamu di mahkamah. Berkuam tahulah apa yang dia buat lah. Kan? Jadi mungkin kamu cakap orang asal, orang kampung susah mau lantik berkuam, tidak duit. Ini yang masalah besar. Masalah besar. Tapi saya selalu kasih tahu orang asal, ya, masalah ini, uang ini boleh diselesaikan. Kalau kerja sama, kalau satu hati. Kalau kau satu orang tidak boleh selesai, kampung mau tolong selesai. Ya, hari ini kau ada masalah. Kalau orang kampung tidak tolong dia, lain kali kau yang masalah. Orang pun tidak tolong kau. Kalau satu orang di kampung ada masalah, semua mau tolong dia. Karena ini hari dia, lain kali kau. Paham? Ya, jadi masalah ini boleh diselesaikan. Kalau masyarakat di kampung satu hati, jangan tengok dan lihat saja. Kan? Kalau kau punya kawan, kau punya keluarga, kau punya ahli masyarakat ada masalah, kau semua mau tolong dia. Ini mesti mau ada. Kan? Kalau orang datang masuk kau punya tanah, mau mencerobohkan tanah, mesti mau semua keluar pergi tahan. Termasuk wanita. Termasuk budak-budak. Kalau kamu biar orang masuk, biar orang buat masih rusak, tanpa apa-apa pantahan, kamu yang rugi. Di mahkamah dia mesti mau tanya, adakah buat pantahan? Adakah buat pantahan? Kalau tidak ada pantahan, tidak ada bukti surat pantahan, susah kita peguam pun sudah cakap. Karena macam kamu sudah bersetuju, kamu sudah serahkan hak kepada itu penceroboh. Dan mesti mau perpantahan. Dalam undang-undang, kalau kamu perpantahan, tidak salah punya. Kalau polis datang pun dia takut, dia salah. Kau tahan kau punya hak tidak salah. Ini kau punya hak. Hak dalam perlembagaan. Kau ada hak untuk mentahankan hak sendiri. Tidak salah punya, yang takut polis. Polis pun ikut undang-undang juga. Kalau polis datang kacau kamu, tanya polis, apa kesalahan saya? Apa kesalahan saya? Tanya dia. Jangan tanpa polis semua lari. Ya, betul. Kalau polis datang, semua satu kampung mau keluar, tanya apa salah? Apa salah? Itu. Tunggu polis jawablah. Oke ya, ini hanya cara kita untuk mentahankan hak. Kalau sampai mahkamah, ini mahkamah akan buat keputusan. Hai, saya sekarang berada di Paitan dan saya berada di salah sebuah kampung yang dinamakan Kampung Tebatu di kawasan Paitan. Dan beberapa tahun dahulu kampung ini sangat kaya dengan sumber-sumber semula jadi, di mana mereka masih mempunyai hutan, sumber-sumber makanan, dan juga sumber-sumber untuk kraftangan yang sangat berpotensi untuk ekonomi, dan juga sungai mereka masih asli pada masa itu. Tetapi kita lihat sekeliling pada masa kini, kampung mereka ataupun beberapa kawasan di kawasan Paitan ini
telah digazet di bawah kawasan perhutanan. Dan selain daripada kawasan perhutanan, terdapat beberapa buah syarikat besar ataupun syarikat gergasi yang telah mengambil ataupun merampas tanah adat beberapa buah kawasan di Paitan ini. Dan apabila mereka kehilangan tanah ini, tanah adat yang mereka telah warisi daripada nenek moyang lagi, mereka hidup tanpa tanah. Jadi lihatlah di sekitar sini kita nampak community kanak-kanak yang berada di sini, di mana kehidupan mereka harmoni, mempunyai kehidupan yang selesa karena mereka mempunyai tanah. Tetapi masalah ataupun cabaran sekarang yang seolah-olah menindas community adalah kerana apabila mereka telah kehilangan tanah mereka, kehidupan seperti ini juga akan hilang. Kanak-kanak juga tidak akan mempunyai tempat untuk berlindung ataupun tanah untuk meneruskan generasi di masa akan datang. Jadi oleh kerana tanah-tanah sudah diambil, tidak ada tanah lagi, dan sungai-sungai juga semua sudah tercemar, mereka sudah tidak mempunyai tempat untuk pendapatan, mencari puncak ekonomi. Dan kerajaan juga sedang cuba memberi sokongan selepas semua ini terjadi, kerana mereka sekarang berada di tahap kemiskinan. Tetapi sokongan yang kerajaan berikan ini, di mana mereka sentiasa memberikan subsidi dalam bentuk duit ataupun barang-barangan, dan ini menyebabkan mereka bukan menjadi kaya tetapi bertambah miskin, kerana tahap kebergantungan mereka terhadap bantuan kerajaan semakin meningkat. Jadi apa yang kita boleh buat sekarang? Sekiranya tanah itu, tanah adat kita masih ada di sini, tentulah kita mempunyai peluang yang tinggi ataupun boleh meningkatkan usaha kita untuk bergantung kepada usaha sendiri, kerana kita masih mempunyai sumber-sumber dan tanah-tanah adat sekarang. Tetapi apa yang kita perlu buat sekarang, apa yang paling penting sekarang adalah untuk kita sama-sama berdiri memperjuangkan hak kita terhadap tanah adat kita. Sebab kami tahu juga bahawa di beberapa buah kawasan masih ramai yang tidak faham ataupun tidak sedar bahawa terdapatnya undang-undang yang melindungi hak kita sebagai orang asal, terutama dari segi tanah adat. Jadi sudah sampai masanya jangan biarkan perkara ini menindas kita, kerana ketiadaan tanah kita tertindas, kita jatuh miskin, dan anak-anak kita tidak lagi mempunyai tempat seperti sebelumnya. Jadi dengan itu saya menyeru kepada semua community ataupun orang-orang asal di seluruh Sabah amnya dan di seluruh Malaysia khasnya untuk meneruskan perjuangan, menegakkan keadilan dan menuntut hak kita sebagai orang asal. Di atas tanah saya yang saya lawan melalui peguam saya Datuk Kong Hong Ming, saya mempunyai kekuatan untuk mendapatkan hak pemilikan tanah adat saya ini melalui dokumen saya yang lengkap. Ya, misalnya sebelum saya lantik peguam saya itu, saya sudah buat bantahan di pejabat tanah dan saya sudah memohon untuk pemeriksaan di lapangan kawasan tanah yang dipertikai seperti yang milik saya tanah tersebut. Ya. Jadi walau bagaimanapun apabila saya mendapat tahu bahawa tanah itu boleh dilawan melalui undang-undang, peringkat undang-undang itu saya telah diwakili oleh peguam saya sendiri, yang mana 3-4 kali saya berhadapan dengan pembicaraan kes tanah adat ini, dan itu melibatkan Mahkamah Rendah Daerah Pitas dan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu dan Mahkamah Rayuan, dan yang terakhir sekali ialah Mahkamah Persekutuan, yaitu Ketua Hakim Negara sendiri telah turun ke Kota Kinabalu untuk memutuskan bahawa hak pemilikan tanah itu adalah milik saya dan saya menang. Isu berkaitan dengan
tanah adat ataupun NCR adalah sangat penting karena tanah bagi komuniti orang asal adalah sumber kehidupan. Tanah bukan saja dilihat sebagai kawasan pertanian, kawasan perhutanan, ataupun kawasan tedahan, tetapi juga dilihat sebagai sebagian daripada warisan budaya. Dan ini telah diperturunkan oleh nenek moyang kita, dan ini seharusnya kita pelihara untuk perturunkan kepada anak-anak kita dan juga generasi akan datang. Malangnya, sebagian daripada tanah adat ini sudah hilang karena diambil oleh orang luar, khususnya syarikat-syarikat yang besar untuk tujuan komersial. Apabila tanah adat kita hilang, sumber kehidupan kita akan hilang, begitu juga dengan budaya kita, dan kita akan bertambah lebih miskin. Tidak heran nanti, satu hari nanti kita akan menjadi setinggan di tempat kita sendiri. Selepas melihat video ini, kita ada dua pilihan. Pilihan yang pertama ialah kita berdiam diri dan tidak buat apa-apa dan membiarkan tanah kita hilang. Pilihan yang kedua ialah kita akan membuat satu pendirian dan kita akan memperjuangkan hak tanah adat kita. Undang-undang sedia ada seperti undang-undang tanah sememangnya sudah ada dan mengiktiraf hak kita terhadap tanah adat. Dan seharusnya kita pergunakan alat undang-undang ini sebaik yang mungkin. Saya berharap seluruh komuniti orang asal di negara kita akan terus bersatu, bekerjasama, dan saling bantu-membantu untuk mempertahankan hak tanah adat kita. Selamat berjuang.